Pasaran buruh berkembang pada rentak lebih perlahan pada suku pertama tahun ini berbanding tiga bulan sebelumnya. Jumlah pengambilan pekerjaan merosot kepada 2,400 pekerja daripada 7,700 pada suku terakhir 2024. Pengambilan pekerja di kalangan penduduk tidak sama rata merentasi sektor-sektor berbeza. Jumlahnya meningkat bagi sektor kesihatan dan khidmat sosial serta kewangan dan insurans. Angkanya bagaimanapun merosot bagi perkhidmatan profesional serta teknologi maklumat dan perhubungan. Kadar pengangguran jangka panjang bagi penduduk merangkak naik kepada perpuluhan 9% pada Mac berbanding perpuluhan 8% pada Disember tahun lalu. Kadar itu masih berada dalam julat yang tidak menandakan kemelisitan. Sementara itu, jumlah kerja kosong pula meningkat kepada 81,000 daripada 77,500. Menurut Kementerian Tenaga Manusia, angka itu belum mencerminkan potensi kesan negatif daripada tarif pentadbiran teram. Tambah MOM, syarikat-syarikat di sini mengambil pendekatan yang berhati-hati dalam merancang tenaga kerja mereka di tengah-tengah ketidaktentuan ekonomi. Mereka juga berhati-hati bila mengambil pekerja baru dan pada masa yang sama mengelakkan pembuangan terlalu ramai pekerja. We expect this caution to continue. And hiring demand to moderate further, especially with the impact of the US Liberation Day tariffs, which were announced just two months ago in April. Notwithstanding the ongoing uncertainty, I want to reassure everyone that there are still good job opportunities available, and this is especially in the growth sectors.